kita. Saya isteri saya kan, bila 29 hari bulan 3 birthday dia, saya balik-balik, dia tidur pukul 11. Saya kejutkan dia, yang yang dia buka mata, yang ustaz panggil yang tu, makcik suami panggil yang tak? Dia panggil apa? Kalau orang utara, mak hang. Kalau tua sikit, tok hang. Kalau tua lagi, hang tu. Yang yang, dia buka mata, yang hari ni hari jadi yang. Dia tengok, abang lupa beli hadiah lah yang. Yang ni abang nak bagi tahu ni. Dia tengok saya, yang abang sayang yang. Kita jarang sebut oh, abang sayang yang. Dia tak kata apa. Saya sebut dua kalimah, menangis dia. Yang, kalau tak ada yang, siapa abang? Dia kalih-kalih, menangis dia tuan-tuan. Sebab apa? Saya ingat pengorbanan isteri saya. Bila saya kenal diri saya, baru kenal akan isteri saya. Tahun 90 tuan-tuan, saya kahwin dengan dia. 91 dapat anak. Tahun 90 hujung-hujung tu, bila kahwin, isteri saya berat 47 kilo. Saya naik kapcai aja, motor EX5. Bila sampai dekat traffic light, saya akan laju. Jadi dia pun tum, kita pun. Bila belagar tu, ih seronoknya. Masa tu 47 kilo. 3 tahun tuan-tuan naik kapcai. Sampai traffic light saya laju. Dia, kita pun, dia duduk belakang. Tak bergerak-gerak. Kenapa tak belagar? Rupanya 66 kilo. Seat pun dah melengkung dah. Isteri saya kata apa? Abang, kapcai ni tak boleh dah abang. Abang tolaklah ambil kancil. Tengok isteri bagi cadangan. Abang tak ada duit. Abang, saya dah simpan 4,000 dalam bank. Abang keluar, bayar deposit. Bulan-bulan, abang tanggung. Dia kata, saya pun ambil kalkulator. Tentong-tentong-tentong-tentong-tentong. Bolehlah, bayar RM168. Ambil loan bank Islam masa tu. Bank rakyat, bank Islam, bank Islam. Belilah kancil, kancil 660. Masa tu muda lagi tuan-tuan, umur 22-23. Kancil tu kita modify jadi turbo, meter 2 bubuh 6, tapi tak fungsi pun. Ni spring potong, spring tu bila bawa exhaust lubang turbo, bukan turbo, exhaust pecah. Isteri ni duduk, isteri saya, abang, kereta ni dah 3 tahun bang, tukarlah bang. Kenapa nak tukar? Ini bukan kereta bang, ini lori bang. Alah jangan cakap lah, kita ada kereta, orang lain tak ada. Kita tak kenal diri kita. Abang, tolaklah kancil ni, ambil Honda City. Abang tak ada duit, abang tolak kancil. Bulan-bulan, tak apa bang, City tanggung. City tanggung. Sebab tu bila saya sebut, yang kalau tak ada yang, siapa abang? Menangis dia pengorbanannya. Siti tanggung, ya Allah, Siti tanggung. Akhirnya saya dapat tuan-tuan duit KWSP hampir 200,000. Saya ambil Camry, tak bagi tahu dah. Bila ambil Camry, dia cikgu tuan-tuan, pukul 2 dia keluar. Saya nak bagi dia surprise. 29 hari tu bulan 3 birthday dah. Saya pun bawalah Camry ni bagi dia terkejut. Tunggu depan pintu, sehari dia keluar pukul 2. Tunggulah. Tunggu-tunggu pukul 2 tak keluar. 2:30 tak keluar juga. Rupanya dia mesyuarat. 2:30 tak keluar, tak apa lagi. Pukul 3 tak keluar, 3:30 tak keluar, muka macam Jebon. Pukul 4 tak keluar, pon, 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 tekan horn. Pengetua terkejut. Ay, siapa bunyi horn tu? Cuba tengok, isteri saya tengok. Tuan Haji, suami saya lah. Dia pun bangun-bangun, Tuan Haji boleh keluar, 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 cepat, cepat. Dia pun, Abang Camry, Abang Camry. Dia terlupa Abang Khairi. Abang Camry, abang seronok tuan-tuan. Isteri mana tak seronok. Tuan-tuan belilah benda baru, dia seronok tuan-tuan. Abang Camry, Abang Camry. Dia datang-datang buka pintu, Abang Camry. Dia duduk-duduk, kudeboom. Hey, ingat kancil lah. Ni Camry eh, tutup belahan sikit tak boleh kak? Isteri saya beletir. Saya kata apa? I don't want to hear your letter. If you don't want to stay in my car, you can get out. Saya halau dia keluar. Saya tak ingat ketika mana tahun 90 saya naik kapcai, siapa bayar deposit untuk beli kancil? Isteri saya.
Sebab tu bila saya kata yang, kalau tak ada yang, siapa abang? Menangis dia. Beli kancil duit dia, beli Honda City, siapa bayar bulan-bulan? Dia bayar tiap-tiap bulan. Saya ambil Camry, saya halau dia keluar daripada kereta saya. Patutkah seorang suami? Saya termenung, ya Allah, aku halau isteri ku kuat beletih. Isteri mana tak kuat beletih? Ayah ngah, isteri kuat beletih tak? Ha, tak kuat beletih yang 13 tu. Kalau kuat beletih dia lambat sikit kan. Ha, ni isteri saya kuat beletih, balik kerja beletih lah. Kita ceramah balik, dia ceramah kita pula. Tapi dah 23 tahun leteran dah macam lagu tuan-tuan. Ha, macam lagu tu, bila dia balik tak beletih, saya kejut dah. Yang beletih lah beletih. Sebab dengar apa nama, ku yang dulu bukanlah yang sekarang. Ha, macam lagu tu sedap. Ha, saya pernah ada seorang suami, dia balik kerja, isteri dia beletih. Dia balik kerja, isteri dia beletih lah. Dia balik kerja, isteri dia beletih. Dia beletih, isteri dia beletih ni. Dia balik kerja lah. Dia bengang tuan-tuan, dia bawa isteri dia, dia gali lubang. Dia tolak isteri dia dalam lubang, jatuh. Bila jatuh, beletih tak ada. Apa yang tak ada lagi? Isteri dia. Isteri tak ada pening tuan-tuan. Ni tuan-tuan tengok saya ni, bukan jumpa isteri lagi ni. Saya jumpa isteri saya sebulan sekali lah. Sebulan sekali lah, satu minggu lah. Ni tak balik lah ni, berapa minggu lah ni. Oh tuan-tuan, kalau seminggu tak balik tak apa, dua minggu tak apa, tiga minggu tuan-tuan, saya tengok negro pun nampak putih tu. Ha tuan-tuan, ni pakai serban ni belum tentu. Saya pakai serban belum tentu, tuan-tuan tentu. Allah, dia isteri tak ada. Ya Allah, isteriku. Dia pun ambil tali. Yang, pegang tali yang, abang sayang yang. Dia tarik-tarik tak ada. Ya Allah, isteriku. Dia masuk kali kedua. Yang, peganglah abang sayang yang. Dia tarik-tarik tak ada juga. Dia masuk kali ketiga, dia buat nada sayu. Yang, pegang tali. Dia tarik-tarik berat. Ya Allah, isteriku. Dia tarik-tarik. Yang naik bukan isteri dia, satu lembaga hitam. Rupanya penunggu telaga. Dia pun terkejut. Eh, kenapa kamu naik? Mana isteri aku? Lembaga tu kata apa? Macam mana aku tak naik? Baru ni ada seorang perempuan turun, dia beletih. Aku nak duduk pun tak boleh. Perempuan beletih sampai Jebon pun lari. Tidak cerita tuan-tuan. Tuan-tuan, bila saya kata yang, kalau tak ada yang, siapa abang? Menangis dia tuan-tuan. Sebab pengorbanan. Kita kenal tak diri kita? Bila tak kenal diri kita, tu yang kita tak kenal isteri kita. Kita tak kenal anak kita. Kita tak kenal mak ayah kita. Mak ayah kita tak kenal. Tak kenal diri kita. Kalau kenal diri kita, ya Allah, aku hamba je. Kena jadi anak soleh. Kena jadi suami yang soleh. Kena jadi isteri yang soleha. Bukan saja suami, isteri. Kita kena jadi pemimpin yang soleh. Dia baru nak masuk. Pemimpin yang soleh. Pemimpin macam mana? Tuan-tuan tengok dalam Quran, Allah sebut melantik pemimpin ni tuan-tuan, disebut dalam hadis, iza kharaja salasatun fi safarin falyu'ammiru ahadakum, apabila keluar tiga orang daripada kalangan kamu dalam musafir, lantik salah seorang jadi pemimpin. Tuan-tuan tengok, pemimpin ni benda penting. Jangan kata sia-sia, tak apalah lantik sampah pun tak apa. Jangan tuan-tuan, pemimpin ni benda penting. Sebab apa? Disebut di dalam surah Saba ayat 31, 32, 33. Tuan-tuan balik rujuk. Tengok tafsir Al-Khutubi. Dia kata apa? Wa qala allazina kafaru lan nu'mina bihadzal Qur'an wala billadhi baina yaday. Tuan-tuan tengok, kalau kita kenal diri kita, kita akan lantik pemimpin yang kita kenal akan pemimpin itu dengan kenal Allah. Macam mana? Kamu akan tengok orang yang kufur perintah Allah. Siapa orang kufur? Orang yang tak nak tuan-tuan kepada Allah. Orang yang kufur, orang ini lan nu'mina. Kita mengaji bahasa Arab, lan ni dia akan menasab fi'il mudhari'. Dia tak ada lan nu'minu, lan nu'mini, lan nu'mina. Sama sekali tidak mereka beriman dengan Al-Quran dan apa yang datang sebelumnya. Tuan-tuan, orang macam ni ceritalah macam mana pun, sebut dalam Quran dia tak percaya punya. Sebut dalam hadis dia tak percaya. Orang macam ni disebut walau tara izi zalimun. Kamu akan tengok orang yang zalim. Siapa orang yang zalim? Orang yang zalim meletak suatu bukan tempatnya zalim. Contohnya serban, harga RM10. Kasut mahal, letak kasut di atas.
serban letak di bawah. Sebab serban murah. Itu namanya zalim. Zalim, tuan-tuan, diletakkan kepada pemimpin dalam tafsir. Orang yang tak melaksana hukum Allah, namanya zalim. Tuan-tuan tengok, Sultan Brunei, 1 Januari 2004, Brunei akan melaksanakan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Mufti diserang, mufti Brunei. Macam mana laksana? Nanti pelancong tak datang. Apa kata mufti? Apakah mereka datang ke Brunei untuk mencuri? Apakah pelancong datang untuk menyamun, merompak? Mereka datang nak tengok Brunei. Dia kata contohnya tengok di Arab Saudi. Melaksanakan hukum Allah, orang pergi umrah setiap tahun 4 juta orang. Setiap bulan hampir 3 juta. Ada orang takut, dia kata. Kita pergi Arab Saudi bukan nak mencuri, nak pergi umrah. Macam tu datang Brunei. Kita datang nak melawat, bukan nak mencuri. Apa takutnya? Mufti jawab. Bila ditanya kepada Sultan, Sultan kata apa? Aku sebagai Sultan, aku laksana hukum Allah ini. Baldatun tayyibatun wa rabbul ghafur. Negeri ini akan datang keberkatan. Allah akan ampun dosa orang yang berada dalam negeri aku. Kita bila sebut hudud, Allah attention. Tuan-tuan orang Cina saya tanya, you takut tak hudud? Alah hudud, what tak takutnya? Ini hukum bukan kita punya, dia kata. Kita orang Cina tak ada apa punya. Ini hukum orang Islam punya. You, dia kata, takut apa, dia kata. Kami tak perlu takut. Hukum ni untuk kita, tuan-tuan. Tuan-tuan tengok, kita laksanakan orang yang bawa dadah 8 gram digantung. Ada tak orang tak bawa dadah dah lepas tu? Lagi banyak, tuan-tuan. Sebab apa? Bukan hukum Allah. Hukum Allah bila laksana disebut nakalam minallah, dia cegah tuan-tuan. Yang tembak, tengok tembak seorang apa nama pegawai bank berkecai, cari orang ni tak jumpa lagi. Sebab apa? Tak laksana hukum Allah. Curi duit masjid di Kelantan RM2, kena 2 tahun. Ada seorang menteri curi 12.5 bilion bebas. Orang ajaknya bebas tuan-tuan, bebas. RM2, 2 tahun, 2.5 bilion bebas. Sebab apa? Sebab tak adanya hukum Allah. Kalau dalam hukum Allah dia laksana, dia nakalan cegah tuan-tuan. Disebut lagi apa? Orang yang zalim ini mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'dinil qawla. Allah akan tanya, wahai pemimpin yang zalim, kenapa kamu buat zalim? Pemimpin ni kata apa? Yarji'u ba'duhum ila ba'dinil qawla. Aku zalim ini kerana rakyat sokong aku. Qawla dengan perkataan, mereka akan berbalah. Ha, dia orang sokong aku, dia orang pangkah aku. Aku nak mana aku tahu aku jadi zalim. Yang sokong aku dia, ni. Bila kata macam tu, tuan-tuan, dengan perkataan, mereka akan berbalah. Yaqulu alladhina istuz'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Bila pemimpin kata macam tu, rakyat akan jawab balik, laula antum lakunna mu'minin. Kalau tak kerana kamu, aku orang yang beriman. Mana aku tahu kamu suruh aku pangkah, aku pangkah, ha? Dah dapat beri 500, aku pangkah, ha? Pangkah. Laula antum, kalau tak kerana kamu, aku beriman. Ni rakyat nak lepas diri. Bila lepas diri, pemimpin, qala alladhina istakbaru lilladhina istuz'ifu anahnu sadatnakum 'anil huda ba'da iz ja'akum bal kuntum mujrimin. Maka kata pula pemimpin kepada rakyat, tidakkah telah datang kepada kamu petunjuk? Tak adakah orang bagi tazkirah, orang ceramah dekat kita, jangan sokong pemimpin yang zalim ini, jangan sokong mereka, mereka ni zalim. Bal telah datang kepada kamu petunjuk, ba'da iz ja'akum, telah datang petunjuk. Ni kita ceramah ni, ada orang tak nak dengar tuan-tuan. Kita baca khutbah, tak nak dengar. Satu masjid di Selangor, saya baca khutbah. Saya akan baca khutbah, tengok-tengok siapa yang tidur. Hei, jangan tidur. Ada seorang pakcik bangun. Bangun-bangun dia tengok saya. Dia kata apa? Kuajar. Oh, start kereta belah balik tu. Sampai macam tu tuan-tuan, tak nak dengar tuan-tuan. Telah datang kepada kamu petunjuk. Bal kuntum mujrimun. Sebenarnya kamulah orang yang berdosa. Bila tuduh macam tu, pemimpin tuduh kita, rakyat jawab balik, wa qala alladhina istuz'ifu lilladhina istakbaru bal makru layli wan nahari. Maka katalah rakyat kepada pemimpin, jawab balik bila tuduh, tidakkah datang petunjuk, ikut kami buat apa? Dia orang dah bagi tahu dah, jangan ikut kami.
Rakyat jawab, bal makru laili wan nahari. Macam mana kamu tak ikut kamu? Bal makru, kamu tipu kami siang malam. Tipu ah, minyak tak naik lepas pihak raya. Naik 20 sen pada muka hamba. Minyak tak akan naik, tak naik. Gula pun tak naik. Nah, gula naik pada muka hamba. Gula naik, bila gula naik, teh tarik naik lah oi. Roti canai naik lah. Orang Kuantan semua kaya-kaya, tak apa. No. Baru ni lembu nak buat korban. Selalunya 2400. Sekarang 3200. Saya kata macam mana boleh naik? Lembu bukan makan minyak. Adalah lembu ambil minyak bubur kat punggung dah. Macam mana? Ustaz, lembu ambil naratiwat ustaz, minyak lori. Saya kata lembu pun naik, naik 3200 tuan-tuan. Sebab apa? Ni. Untuk rakyat tarik subsidi. Untuk pemimpin naik presiden untuk dicalonkan 16 juta. Untuk ahli jawatan kuasa AMT berapa? 1.3 juta tuan-tuan. Mana ambil duit? Rakyat. Nah rakyat, tuan-tuan gula naik. Siapakah kroni yang memegang konsesi gula? Sheikh Mukhtar Al-Bukhari yang support banyak dalam pihak raya PRU 13 untuk kalahkan kita. Cara nak balas budi, naikkan harga gula, dia untung berbilion. Kita apa dapat? Hampa dapat apa? Ini kurang kami. Apa dapat? Kita duduk seronok macam itulah. Satu pada otak hampa. Satu apa? Apa masalah dah? Rakyat di dahulu. Dahulu sungguh satu. Gula naik, kita kena. Tak apalah guna naik untuk kita nak jaga supaya kita tak kencing manis. Saya nak tanya, ni rokok naik, tuan-tuan berhenti rokok tak? Duk isap banyak macam tu. Gula naik, memang kita nak safety macam mana lagi, nak safe macam mana? Tuan-tuan kita gula duk makan memang satu bungkus tu sebulan. Takkan tuan-tuan nak bagi kami makan setengah bungkus? Patutlah. Mana memang kita dah duk makan sebungkus. Tuan-tuan bayang ni, orang-orang kampung di Sek Kedah. Nu, di Baling tuan-tuan. Mereka gula RM2.46 kan? 80 sen tuan-tuan bayang tengok. Gula tetap naik. Mereka banyak tu juga makan. Mana boleh kurang? Adakah kita nak kurang gula? Memang gula dah kurang dah. Memang satu ni, kalau bubur dua. Memang dah dua tu memang tak manis lah. Nak kurang lagi, baik tak payah bubur lah. Tuan-tuan, untuk kita semua, untuk rakyat. Memanglah satu, rakyat di dahulu, dahulu sungguh. Berim nak bagi 1,200, 600 ya, padan muka hamba. Penipu piang, ni makru laili, tipu kita siang malam. Utusan Malaysia berita harian duk tipu kita, tu pun kita, satu orang tumpah habis ni. Satu tu. Di saya ni tuan-tuan, ustaz, di antara ustaz yang diambil tindakan tata tertib. Ditukarkan, bukan lawan kerajaan. Cuma baca doa ya. Ya Allah, kau kalahlah pemimpin yang zalim dan penipu ya Allah. Dalam pihak raya akan datang. Saya doa macam tu ya. Buat apa kekal yang zalim tuan-tuan, kalahlah kan. Tak kira lah UMNO, PAS ke apa kan, ke zalim kalah. Tiga orang ada tuan-tuan, dia rasa pemimpin dia zalim. Dia report dekat ketua bahagian. Ketua bahagian report dekat TV3. Saya ditukarkan 24 jam tuan-tuan. Zalimnya dekat saya ni. Bila zalim saya doa tiap-tiap malam. Ya Allah, orang yang sign ya Allah, yang zalim dekat aku, tukarkan aku, pisahkan anak dan isteri, pisahkan dengan mak. Nu pulau ketam tu tuan-tuan, satu pulau tuan-tuan tengok di sana, naik bot satu jam pergi sana. Saya doa ya Allah, kalah orang yang tukar aku ini ya Allah. Dengan izin Allah, doa orang zalim mustajab. Menteri yang tukar saya kalah dalam pihak raya PRU 13. Siapa tuan-tuan? Datuk Fuad Zarkashi, padan muka dia. Doa orang zalim mustajab. Hampa jaga. Tuan-tuan, tengok, kita baca khutbah kena tukar. Saya alhamdulillah tuan-tuan, saya bukan lawan kerajaan. Saya pernah balik pada Kuala Terengganu. Allahuakbar, nak pukul 9 dah tuan-tuan. Balik Kuala Terengganu tuan-tuan, sampai di kampung saya pukul 3 pagi. Traffic light warna merah, saya berhenti oh. Sebab kerajaan kata jangan lawan kerajaan. Traffic merah berhenti. Merah kan merah, kata kerajaan, kata jangan. Siapa yang lawan kerajaan? Yang naik motor dengan polis tu. Merah aku. Itu tu lawan kerajaan. Saya dah berhenti. Tiba-tiba datang kancil. Bunyi horn. Pon. Suruh saya jalan. Saya kata, weh aku naik Camry lah. Kamu naik kancil bunyi horn apa? Nampak tu merah.
Dia bunyi juga pun pun. Saya kata sekejap, lampu merah aku tak lawan kerajaan. Lampu hijau saya jalan. Saya bagi dia potong. Dia pun potong. Dia potong, saya kejar dia. Dia lari 1-2, saya 1-4. Dia 1-3, saya 1-6. Aku Camry. Dia pecut, saya pecut. Dia corner, saya corner. Dia kiri, saya kiri. Dia kanan, saya kanan. Dia corner, saya corner. Dia masuk masjid, saya masuk. Dia buka pintu, saya kejar dia. Dia masuk jamban. Rupanya kawan tu nak terberak, tuan-tuan. Kawan tak tahan dah, tak boleh kemut dah, tuan-tuan. Sebab tu dia bunyi horn, tuan-tuan. Tu nak beritahu saya tak lawan kerajaan. Rupanya, tuan-tuan, bila kita tak kerja dengan kerajaan, gaji saya telah dipotong, tuan-tuan, 8 bulan dah. Hampa tak kenal, tak tahu. 8 bulan tak ada gaji. Ambil cuti tanpa gaji, tak lulus. Ambil option, tak layak. Ambil nak berhenti pun tak boleh, tuan-tuan. Tak boleh nak buat apa. Bila tak boleh, 8 bulan tak ada gaji. Tapi dengan izin Allah, tuan-tuan, bila kita kenal diri kita, kita kenal Allah. Rezeki milik Allah. Rupanya Allah bagi rezeki lebih banyak lagi saya daripada saya kerja dengan kerajaan. Rupanya lawan lagi banyak. Apa lawan weh, lawan, lawan dengan takut. Lagi banyak, tuan-tuan. Bal makru laili, mereka tipu kita siang malam. Tuan-tuan, ni Sungai Limau, tuan-tuan tengok. Mereka beli undi sungguh, tuan-tuan. Beli undi, beli sungguh. Tabur ni, siapa pergi mengundi, datang tunjuk pakar, dacing 500. Tuan-tuan, kalau tak kenal diri kita, dia tak akan kenal Allah. Dia akan ambil 500, jual gadai maruah sebagai seorang hamba Allah. Sebab tu Allah, kita pun tak tahulah, mungkin tak tahulah, mungkin boleh menang, mungkin boleh kalah. Terletak pada hati manusia. Sebab tu saya datang ni nak beritahu tuan-tuan, kenal diri kita, kita akan kenal kita hamba Allah. Allah akan tanya kita. Bila kenal diri kita, kita kenal isteri kita, kita kenal suami kita, kita kenal anak-anak kita, kita kenal tanggungjawab dengan mak ayah kita, kita kenal kita nak mati, tuan-tuan, sampai masa Tuhan ambil kita nyawa, apa kita nak jawab? Sebab tu disebut ni, iman adalah mutiara di dalam hati manusia yang meyakini Allah Maha Esa, Maha Kuasa. Disambung, iman tak dapat diwarisi oleh seorang ayah yang bertakwa. Bukan diwarisi, ia tak dapat dijual beli, ia tiada di tepian pantai. Tak ada tepi pantai, tak ada dijual beli. Nak dapat iman di mana? Di rumah Allah ini, tuan-tuan. Bila kita kenal akan Allah, kita kenal diri kita, kita akan tahu ke manakah penghujung hayat kita untuk kita bertemu dengan Tuhan yang menciptakan kita. Tuan-tuan, kenallah kita. Bila kenal, alhamdulillah, akhirnya wa asarun nadamata lamma ra'awul azab. Akhirnya dua-dua ni, pemimpin dan rakyat yang bergaduh ini sambil berbala, dua-dua menundukkan kepala, dua-dua diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan baca Quran dah? Tak baca, tak faham. Bila faham, baru kenal siapa diri kita. Tuan-tuan, bila kenal diri kita, kita tak takut dengan manusia dah. Kita takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila takut, harap-harap kita mati pun dengan Allah. Ha? Betul tak, tuan-tuan? Saya rasa setakat itu ceramah saya. Letih dah, tuan-tuan ni. Saya bukan tidur lagi ni, tuan-tuan. Saya bertolak tadi pukul 4 pagi. Pergi ceramah di Petronas. Lepas Petronas terus bawa. Tak tidur walaupun sejenak. Kalau tuan-tuan dengar ceramah saya, tuan-tuan tidur, tuan-tuan kurang ajar betul lah. Jadi insyaAllah lah, tuan-tuan, saya rasa setakat inilah ceramah saya. Bagi semangat sikit kepada tuan-tuan. InsyaAllah tuan-tuan ambil buku ni, namanya Doa dan Zikir, free of charge. Tuan-tuan kalau ambil, buka muka surat 11, ada silap sikit. Mana Azam? Azam? Ambil buku tu bagi seorang satu, free-free. Muka surat 11 ni, tuan-tuan tengok nanti. Wa asa Musa fi yadi faman ra'ani habani, bukan habni. Ha, nanti tuan-tuan tengok ni, ada silap. Yang ini kalau tuan-tuan hafal, tuan-tuan baca yang ini hafal sampai muka surat akhir sekali. Tuan-tuan jumpa saya akan ijazah pada tuan-tuan. Dia namanya ru'yah. Pendinding diri kita dalam jemaah ni kena ada, tuan-tuan. Kadang-kadang orang dengki kita. Kadang-kadang kita jumpa dengan orang, ha, nak tumbuk kita. Kena ada pendinding, tuan-tuan. Kalau tak ada, tuan-tuan, kita lemah. Sebab tu kita cepat mengalah, tuan-tuan.
Bagi BRIM pun dah kalah dah. Kan, bagi 500 pun pening dah. Bila dah dapat ni baru 500, dapat 1200 tuan-tuan. Hashim jadi dacing tuan-tuan. Sebab apa? Sebab tak kenal. Kan? Jadi insya-Allah tuan-tuan dapatkan buku ni. Ada seorang satu tuan-tuan, ambil seorang satu. Tengok muka surat 11, ada silap sikit. Berpeluh saya. No? Tuan-tuan, ramai malam ni kutiplah duit, bubuhlah ekon. Panas nak mampus. bubuh ekon kan. Bubuh tak dekat depan ni. Dua hos. Dekat ni. Untuk Pak Imam. Pak Imam nak semahyang. Nak ingat surah. Nak ingat rakaat. Nak ingat semua. Lepas tu tuan-tuan pula duduk di belakang. Pak Imam baca tak sedap. Korang ajar punya Pak Imam. Maki Pak Imam lagi. Pak Imam bukan boleh lari walau kena maki. Tuan-tuan tak apalah panas duduk belakang. Kena rokok. Pak Imam cuba buat. Kena maki. Aku tak mau jadi imam. Ha, siapa nak jadi imam tuan-tuan? Bubuh dekat Pak Imam. Dua hos. Kemudian sana pula dua hos. Dua hos. Yang perempuan tak bayar bubuh. Dia orang tak jarang datang. Bukan kita. Bubuh lah ikon tuan-tuan. Bagi sejuk sikit. Baru semangat kita dengar ceramah ni. Tak berpeluh. Nak ambil seorang satu free-free. Kalau tuan-tuan nak derma. Tuan-tuan masuk dalam akaun ni. Ini Bank Islam. Saya buat Mahat Tafiz tuan-tuan. Berhenti kerja sepenuh masa. Penceramah bebas. Walaupun tak berapa bebas. Ni masuk dalam akaun ni. Ataupun tuan-tuan nak derma hari ni, ada belakang tabung tu, masuklah RM1.2. Itulah milik kita untuk berbekal di akhirat. Saya diwakafkan tanah hampir 5 ekar tuan-tuan. Jadi tak tahu nak buat apa, buat mahat tahfiz dengan sekolah. Sekolah tahfiz sukan. Dia orang naik kuda, sambil naik kuda ingat Allah. Sambil memanah ingat Allah. Ada kolam renang kita nak buat. Tu cadang-cadang kita lah. Jadi tuan-tuan boleh dapatkan buku tu, ambil satu tu free. Ambillah 2-3 pun tak apa. InsyaAllah. Free-free. Makcik tak dapat. Kakak. Ada. Kalau dah dapat, tengok muka surat 11. Jangan silap baca. 11 ni saya dapat ijazah daripada ayah saya ni. Tengok. Daripada bawah. Wallah musta'an naik ke atas. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kemudian wa asa Musa fi yadi faman ra'ani habani. Ini belah ni tak dapat lagi. Habani bukan habni. Nampak tak? Nampak tak tuan-tuan? Siapa tak nampak, Kiramli kata apa? Pendek umur. Habani. Nampak tak? Daripada bawah tu naik 4 ayat. Wa asa Musa fi yadi faman ra'ani habani. Ha alif tambah alif. Habani. Bukan habni. Habani. Kemudian tuan-tuan hafallah. Boleh untuk saya ijazah pada tuan-tuan. Syarat dia muka surat 11 sampai muka surat 14. Jadi insyaAllah kita jumpa lagi. Saya mohon maaf jika ada silap dan salah. Saya nak tanya tuan-tuan, faham tak faham saya ceramah ni? Faham tu? Saya cakap utara kadang-kadang takut tak faham. Ya? Boleh faham ya? Lepas alhamdulillah, insyaAllah kita jumpa lagi satu rangkap pantun daripada saya, ubi keledek, ubi kayu. I love you. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.